Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Kita sudah sampai ke bab ke-18. Maksudnya tinggal 13 kali lagi, 12 kali lagi. Sudah sampailah ke bab ke-30. Dan masa itu selepas sebaik sahaja bab ke-30 itu habis, maka saya akan mengadakan live. Dan pada masa itulah kamu boleh mengambil kesempatan untuk bertanya-tanyalah dan memberitahu saya tentang masalah yang kamu menghadapi semasa berurusan dalam bahasa Inggeris, sama ada dari segi percakapan penulisan, dari segi akademik ataupun dari segi perniagaan. Jadi jikalau kamu mempunyai masalah, bolehlah bertanya saya. Asal berkenaan dengan bahasa Inggeris dari segi grammar, vocabulary, cara penulisan, struktur itu, saya boleh mengajar kamu. Okey, jadi saya pun tidak tahulah apakah masalah yang kamu menghadapi semasa berurusan seharian, sama ada dalam bidang akademik ataupun dalam bidang pekerjaan kamu. Saya sedia membantu. Okey. Dan bab ini bab ke-12, bab yang ke-18. Artinya tinggal 12 bab lagi. Bab ini tentang satu perkataan, every. Jadi kadang-kadang kita tengok every. Waktu kita sedang bertutur every day, every morning, every evening, kita tidak rasa apa-apa. Pendengar pun tidak rasa apa-apa, mereka memahami. Tetapi waktu kita menulis, kita akan tengok, kita akan tahu sama ada penulis itu telah menulis dengan baik, dengan betul atau tidak. Contohnya, everyday gabung satu perkataan, everyday pisahkan. Ya, kalau setakat bertutur itu tidak menjadi masalah. Tapi waktu kita menulis, masalahnya timbul. Sama ada kamu tulis dengan betul atau tidak. Dan sebelum saya teruskan, biar saya memperkenalkan diri saya sendiri di sini. Nama saya ialah Dr. Lee. Dan saya berasal dari Bukit Metajam, kampung saya. Bukit Metajam di sebelah utara. Tetapi telah sekian lama saya bertugas di Sabah. Saya pernah bertugas sebagai pensyarah di Maktab Perdagangan Kinabalu, yaitu di kota Kinabalu. Dan seterusnya saya dihantar transfer ke Sandakan, ke Cawangan untuk memulakan kursus bahasa Inggeris yang menggunakan sistem Australia. Saya mengajar sistem Australia, English sistem Australia di kota Kinabalu, Sabah, di Wisma Sabah. Dan selepas ke kota Kinabalu, maka saya dihantar atau ditransfer oleh pihak college ke Sandakan untuk memulakan kursus bahasa Inggeris sistem Australia di Sandakan. Dan lepas itu saya menumbuhkan pusat tuition di Sandakan. Dan atas sebab-sebab tertentu saya telah balik ke Semenanjung, Malaysia. Tetapi bukan balik kampung. Ini lagi satu kampung. Jadi sekarang saya berada, buat masa inilah, saya tinggal di Kluang, Johor. Okey, di Kluang, Johor. Dan itulah sedikit tentang saya. Dan saya sekarang, dari masa saya di Kluang,
balik ke Semenanjung, saya juga menubuhkan pusat belajar English di Kluang sini, di Kluang Johor. Okey. Baiklah, tentang rancangan saya pada masa akan datang. Saya akan berkongsi dengan kalian apabila saya sampai ke bab ke-19. Maka saya akan berkongsi dengan kalian tentang rancangan saya pada masa depan yang saya rasa boleh memanfaatkan sesiapa yang ingin belajar bahasa Inggeris itu pada bab yang akan datang. Okey, baik. Jadi tadi saya ada sebut kan, every evening, every morning, every day, pisahkan. Maksudnya setiap. Jadi we go jogging in the park every morning, every evening, every dipisahkan dengan evening, maksudnya setiap petang. I wake up early every morning. Every morning pisahkan, maksudnya setiap pagi. So pokoknya kalau kita pisahkan, every itu bermaksud setiap. Okay? They go to work every day, sama juga. Every dipisahkan dengan day, maka ini kita panggil setiap. Ini kita bermaksud setiap. Alright? You can wear your everyday clothes during the camp. Sekarang kita tengok everyday. Every dan day gabung, satu perkataan, satu patah perkataan. Di sini everyday tidak bermaksud setiap hari. Tidak. Ia bermaksud kamu boleh memakai pakaian harian. Everyday di sini maksud harian. Harian punya baju. Maksudnya pakaian yang dipakai setiap hari. Jadi everyday clothes maksudnya pakaian yang dipakai setiap hari. Atau saya gunakan harian punya. Harian punya baju. Jadi di sini everyday kalau kita gabung, ia bermaksud ia adalah adjective, ia menggambarkan sesuatu. So everyday clothes maksudnya pakaian seharian. Tetapi ini everyday setiap hari. Okay? She wants to learn everyday English. Banyak orang cakap, I want to learn everyday English. Everyday English maksudnya daily English. English harian. Harian punya English. Jadi dia ada maksud ya ada maksud punya. Contohnya tinggi punya orang, a tall person punya. Okey, kalau dia ada punya, tinggi punya orang. Yang punya itu jatuh ke kategori adjective, sifat nama, menggambarkan benda, orang, manusia atau tempat. Okey. Along dan along. Ya, along ini gabung satu perkataan. Along ini pisahkan. So waktu kita bertutur, memang kita memahami sebaik saja orang cakap along, oh kita tahu. Tapi waktu dia sendiri tulis, kita akan lihat dengan jelas sekali. Kita boleh lihat, oh dia tidak tahu. Atau dia sendiri waktu tulis dia akan fikir, along itu gabung atau pisahkan. Contohnya maybe. Maybe ada gabung, maybe ada pisahkan. Apakah perbezaannya? Kita tak boleh cakap dia sama. Kalau dia sama, kita boleh tulis sebarangan. Tapi dia tidak. Okey? Tak boleh tulis sebarangan. Sebab kalau dia pisahkan dan kalau dia ditulis sebagai satu perkataan, dia tidak sama sekali. Tidak sama sekali. Okey? They walk along the sandy beach. Along ini ialah preposition, kata hubung. Okey? Along di sini maksudnya kalau di Sabah kita cakap siring. Maksudnya kita berjalan di siring pantai. Atau kalau di Semenanjung mungkin saya cakap menyusur pantai. Kalau pantai itu
belok kita belok, kalau dia lurus kita lurus, menyusur atau menyusuri. Oke, itu along the sandy beach. We rode our boat along the river. Gabung. Kalau dia gabung maksudnya menyusuri. Kita ikut siring. Kalau di Sabah kita cakap begitu. The student took a long time to answer the question. A long time. Pisahkan. Kalau kita pisahkan maksudnya suatu masa yang panjang. Lain kan? Lain. Tapi waktu kita dengar orang bercakap English atau bertutur dalam bahasa English, kita dengar along. Waktu kita sendiri tulis along itu gabung atau pisahkan ya? Kita rasa kurang pasti. So ingatlah, waktu along itu gabung, maksudnya menyusuri atau mengikut atau kita bertolak, bergerak menyusuri atau mengikut siringnya. Oke? Tapi kalau kita pisahkan maksudnya suatu panjang punya masa. Suatu panjang punya masa atau suatu masa yang panjang kalau kita mau. We were very tired after such a long journey. Sama juga, kami berasa sangat letih selepas such itu begitu. Perjalanan begitu Oke. Suatu perjalanan yang panjang. Kalau ikut susunan bahasa Melayu yang tepat. Jikalau tidak, maksudnya suatu panjang punya perjalanan. Lebih senang faham. Ini untuk menyenangkan, memudahkan kita faham. Oke? He takes a long string to tie the box. Sama juga. Di sini maksudnya satu atau suatu. Long, panjang, punya kalau kita pisahkan. Dan belakangnya apa sajalah. Di sini string, tali untuk mengikat kotak. Oke? So hari ini saya tunjukkan kalian. Every kalau pisahkan, every itu bermaksud setiap. Kalau every itu gabung, satu perkataan sahaja, yaitu everyday. Gabung. Maksudnya harian. English harian, everyday English. Pakaian harian, everyday clothes. Atau kasut harian, everyday shoes. Itu mesti gabung. Sebabnya digunakan untuk menggambarkan bahasa, menggambarkan kasut, menggambarkan baju, pakaian. Dan along menyusuri, mengikut siring. Kalau dia gabung. Tapi kalau dia pisahkan bermaksud suatu atau satu panjang punya. Oke? Suatu panjang punya tali atau suatu tali yang panjang. Begitulah adjektif kan. Sebab kalau kita menterjemah kepada bahasa yang lain, kadang-kadang agak susah juga ya menjadi bahasa pasar. Seperti saya cakap tadi, suatu panjang punya tali, kan? Kita dengar macam bahasa pasar, tetapi saya buat demi memudahkan kamu faham lah, memudahkan kalian faham. Okay? But untuk ini saya beri sedikit pengumuman. Saya lupa ambil keluar buku saya. Tetapi tidak apa. Buku saya yang kedua, Grammar, Dr. Lee's Method Level 2, Dui Bahasa dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Sekarang jikalau kamu ingin membeli, bolehlah WhatsApp kepada saya. Dan buku satu jikalau ingin membeli pun sudah sampai buku baru. Jikalau kamu ingin membeli, kursus baharu sudah bermula. Ini bermula sejak ini bermula pada 6 hari bulan Jun ya. Wah, sekarang sudah Julai. Sekarang kita sudah bermula sejak sebulan lalu. Dan kelas ini speaking 7 hari bulan sudah bermula pun. Kelas ini ada tetapi tidak dalam kumpulan. Ini ada subscriber YouTube saya, ada Facebook juga.
yang menyertai secara individu sebab mereka ingin bercakap dengan lebih fasih demi pekerjaan mereka. Sebab mereka ini bekerja dalam bidang swasta, jadi mereka ada berurusan dengan syarikat-syarikat di luar negeri ataupun di Singapura. Jadi mereka perlulah seorang diri untuk menyelesaikan masalah mereka. So saya ada buka kelas sebegitu untuk mereka bercakap dengan lebih confident, dengan lebih yakin dan dengan lebih fasih. Jadi saya betulkanlah semasa mereka bercakap-cakap, saya akan petik kesalahan mereka, dan selepas mereka berhenti bercakap atau bertutur atau meluahkan perasaan, maka saya akan beritahulah, tadi kamu cakap begini tidak betul, sepatutnya cakap begini, dan saya terangkan mengapa. Begitulah. Kadang-kadang salah menggunakan perkataan, dan itu dari segi vocabulary. Kadang-kadang salah dari segi struktur. Contohnya saya setiap hari buat begitu, jadi dia cakap I everyday do this, maka saya akan betulkan saja, oh everyday I do like this, atau I do like this everyday, begitu kan. So ada juga dari segi pronunciation, sebutannya salah, jadi saya betulkan lah. Dan of course grammar itu masalah besar. Grammar itu selalu saya mesti grammar begini tidak betul, mesti cakap begitu. Jadi begitu. Okay, so setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa bab ke-19. Selamat tinggal, jumpa lagi.